Seorang lelaki maut dalam keadaan tragik dengan anggota badan hancur selepas kereta yang dipandunya meletup dipercayai dipanah petir di Kampung Sirih di Kota Baru petang Jumaat. Kejadian jam 5.38 petang itu menyebabkan kenderaan jenis Proton Iswara yang dipandu mangsa rentung dan terputus dua. Lima kenderaan lain yang berada berhampiran di lokasi kejadian turut terbakar susulan letupan berkenaan. Difahamkan sepasukan anggota bomba dan penyelamat yang berada di lokasi kejadian turut menemui serpihan mercun di lokasi berkenaan. Jurucakap Balai Bomba dan Penyelamat Kota Baru ketika dihubungi berkata seorang mangsa meninggal dunia dalam kejadian berkenaan.